Hai, nama saya Adi Sofia dan hari ini saya akan cakap tentang satu awareness which is obesity. But before that, don't forget to subscribe and like to this channel. Sebelum kita cakap about obesity, kita kena tahu apa maksud obesity itu dahulu. Maksud obesity ialah merupakan keadaan perubatan di mana lemak badan berlebihan yang terkumpul sehingga ke satu tahap yang boleh menjejaskan kesihatan seseorang. Individu itu biasanya dianggap sebagai obes apabila indeks di sim badannya, BMI, meningkat. Apa obesiti ini boleh berlaku dalam kalangan masyarakat negara kita? Punca yang pertama adalah gaya hidup yang tidak aktif. Sebagai contoh, kita jarang untuk nak bersenam sebab kita terlalu banyak sangat menghadap telefon, menonton televisyen atau bermain game. Seterusnya, pemakanan yang tidak sihat. Cuba kita perhatikan makanan yang kita ambil setiap hari. Kebanyakan makanan pada hari ini adalah makanan yang diproses. Makanan segera, makanan yang tinggi lemak, kesemuanya makanan ini tidak baik untuk kesihatan. Malah akan menyebabkan kita mengalami masalah obesiti. Ubat-ubatan yang tiada kelulusan Kementerian Kesihatan juga boleh menjadi punca kepada obesiti. Sebagai contoh, kita mengambil ubatan yang mengandungi steroid dan ubat-ubat merawat kemurungan. Ubat-ubat ini boleh menyebabkan obesiti kepada pesakit yang memakainya. Seterusnya, apa yang kita kena buat untuk kita prevent, untuk kita cegah daripada kita mendapat obesiti ini? Perkara yang pertama adalah mengamalkan pemakanan yang seimbang dengan mengikut jadual piramid makanan yang telah disusun mengikut keperluan pengambilan seharian seperti karbohidrat, protein, lemak dan zat-zat pemakanan dalam pilihan menu makanan seharian seseorang. Selain itu, kita juga disarankan untuk makan mengikut waktu secara teratur, iaitu sarapan pagi, makan tengah hari dan makan malam. Seterusnya, senaman secara teratur. Senaman secara teratur pada setiap hari dengan penuh disiplin dan melakukan senaman sekurang-kurangnya 30 minit dalam 3 kali seminggu. Aktiviti ini seronok jika kita lakukan dengan rakan-rakan, keluarga supaya dapat mengelakkan daripada kebosanan jika melakukan senaman ini secara sendirian. Dengan cara itu, kita tiada alasan untuk tidak bersenam kerana peribahasa ada menyebut bertangguh itu pencuri masa. Oleh sebab itu, kita jangan menangguhkan pekerjaan yang baik iaitu bersenam demi mengekalkan berat badan dan kesihatan sekaligus mencegah daripada masalah kegemukan atau obesiti. Sekiranya kita tidak mencegah daripada penyakit obesiti ini, kita akan mudah terdedah dengan pelbagai penyakit kronik seperti kencing manis, masalah darah tinggi dan sakit jantung. Penyakit ini boleh membawa kepada kematian sekiranya tidak dibendung. Benarlah kata pepatah, mencegah lebih baik daripada mengubati. Sekian, itu sahaja daripada saya. Jumpa lagi di next video. Bye!